Beraya wahai semua, berjalan-jalan bersama keluarga. Banyak promo di Suria Sabah, kami ada potongan harga. Pelbagai baju raya di sini, macam-macam jenis makan pun ada di sini. Beli barang ingat submit receipt, ingat download Suria Sabah. Mari beraya di Suria Sabah, datang beramai bershopping. Mari beraya di Suria Sabah, kita bersatu.